Thank you.
mohon yang berhormat datin untuk terus berada di atas pentas utama kerana kita ingin dijemput ke kanda 1MNR Star. You also have that loud alarm. It's so loud that it woke the whole house up, but you. Uncle Emir, don't lay shame on your wedding. Mia, you look so beautiful tonight. Uncle Emir, you're not bad too. Spoke English all the way when he speak, but cry, don't after cry. All, you're new and the syarikat, so no one lah. Hello, Ma. Hi, how are you? You fall turning to fall. Dan biasanya tangisan ini akan mengalir ketika minta maaf hari raya saja. Tapi kali ini menangis di majlis persalinan. But yet, yes, actually I'm a little bit panic before this because this young boy Umar. Ini adalah pertemuan dua keluarga baik yang sangat-sangat istimewa, pertemuan di antara keluarga Wan Imin Astar dan juga keluarga Mira Filza sebelah tadi. Dan inilah dia betapa akrabnya hubungan mereka adik-beradik. That's good, aku pun dah macam Amerika. Very good. We'll be right back.
I ignore it the whole day. Tak nak cakap dengan dia sebab nervous sangat. Macam betul ke? Lepas ni nak kahwin, ada suami. Sebab as for me, my family is everything. My family is always number one, my priority. And tiba-tiba nak ada another additional one in the family, rasa macam nervous. Dalam hidup Mira, alhamdulillah mak dengan abah restu hubungan ini. I still remember abah texted me, abah cakap recently, not recently lah, masa your birthday I think. Abah cakap sejak abah tengok jumpa Emir, abah dah bersedia nak paskan tanggungjawab abah pada Emir. A day before nikah, I was so nervous. Thank you so much. Love you both so much. Bye. Menjadi ibu dan kini mereka berdua sudah pun bergelar isteri. InsyaAllah kita doakan Wan Emir yang bersama dengan Mira Filza dikurniakan cahaya mata secepat mungkin. InsyaAllah itu doa, ikhtiar dan juga usaha.
bahagia hingga ke syurga. InsyaAllah. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum. Hai Ime dan juga kepada adik Mira. Oh ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. We are truly happy for you. What a beautiful wedding. And obviously celebrating a very beautiful couple. Kami doakan moga orang kata kegembiraan dan juga keharmonian yang terasa sekarang ni akan berpanjangan sehingga ke Jannatul Firdaus, insyaAllah. Amin. Betul dia cakap. Saya pun doakan kebahagiaan selama-lamanya. Selama-lamanya. Forever. Hai, saya Alfira and Faris. Kita orang nak ucapkan selamat pengantin baru kepada Mira dan juga Wan Ime. Have a happy marriage. Enjoy this journey. It's gonna be bumpy, but just enjoy. Okay, I'd like to wish congratulations to Wan Emir and Mira Filza. Semoga berbahagia hingga ke syurga. Amin. Sampai pengantin baru. Jannah. Amin. InsyaAllah. Yang baik-baik saja untuk kalian. Doa-doa kami semua dan juga peminat-peminat Mira Filza dan juga Emir akan sentiasa mengiringi anda semua. Anda berdua. InsyaAllah. Hello, hi Syamil di sini. Hai, Assalamualaikum. Saya Ernie Zakri. Syamil dan Ernie ingin mengucapkan selamat pengantin baru kepada Mira Filza dan juga Emir. Doa saya semoga hubungan dan cinta kalian akan kekal hingga ke... Hai Emir, hai Mira. Selamat pengantin baru. Semoga berbahagia hingga ke jannah and cepat-cepat buat baby. And have fun. To Ime and Mira, we just want to wish you congratulations. Selamat pengantin baru. Kalau apa? Ampun. Nak cakap apa? Doa baby, jom.